Hai, saya di sini. Okey, saya nak ulas sikit mengenai kenyataan naib presiden uh, Amanah eh uh, Datuk Mahfuz Omar uh, di dalam Facebook beliau uh, di mana dia mengatakan yang rombakan kabinet, uh, reform perlu berpijak di bumi nyata bukan tergantung uh, di menara gajah. Wow, uh, pelik pula uh. saya tak pernah dengar pula ada menara gajah. Kalau setakat Menara Gading, saya tahulah. <laughs> Kita melihat eh, ha, Datuk Mahfuz ni, dia beri ria lah tuan-tuan. Uh, tak tahulah, eh. Ha. Uh, dia berminat lagi uh, untuk menjadi ahli parlimen pokok senar. Tapi kalau uh, mengikut posting daripada sahabat saya yang uh, yang memberi uh, link uh, Facebook ini dia kata, sudah-sudahlah, ha. Mahfuz Omar. Eh. Ha. PRU 15-16 ni kalau boleh berehat lah. bagi saya pun sama juga. kalau uh, Mahfuz Omar ni diberi peluang lagi bertanding di pokok sena. Saya rasa ruyuk sebab tu dia Buat, buat rugi kerusi parlimen. Ataupun kalau bagi dekat dia kerusi dun pun di, di kedok ini. Saya rasa buat rugi je lah. kerusi itu kan. Sebab apa bagi saya memang akan huyuk. Eh, kerana saya melihat uh, sentimen-sentimen di media sosial eh. Apabila beliau berpodcast uh, uh, bersama-sama dengan Orang kata apa uh, Dr. Isman Saleh uh, Mereka hanya menghenyok sanusi eh, Dan saya melihat setiap kali mereka berpodcast Komen-komen yang positif itu hanya Berapa persennya eh, kan Komen negatif yang paling banyak Jadi uh, tapi itulah eh, saya melihat Uh, Mahfuz Omar ni dia kena bercakap juga lah sebab uh, dia adalah uh, uh, pengerusi lembaga pertubuhan peladang LPP kan ya? jadi uh, bagi saya lah kerana dia dilantik sebagai uh, lantikan politik uh, dia harus bercakap sesuatu lah bagi saya okey lah dia main peranan lah dengan uh, Dato Dr. Ismail Saleh eh? begitu cakna dan cerakin di dalam media sosial tetapi nasihat saya kurang-kurang lah anak-anak hanya sanusi ni. Gini, <laughs> okay, bukan tak boleh, boleh. Ha, eh. cuma bagi saya tunjukkanlah apa amanah uh, boleh buat, eh. amanah uh, boleh uh, membantu uh, uh, rakyat Kedah ataupun uh, apa yang nak dirancang uh, oleh oleh pihak amanah ha uh, uh, sekiranya mereka mendapat kerusi uh, di PRU yang ke-16. Eh. Jadi uh, apa yang uh, uh, diperkatakan oleh uh, Mahfuz Omar di dalam kenyataan media ni, saya tertarik yang mengatakan yang kera kerajaan hari ini tidak berdepan masalah kekurangan reform. Masalah adalah reform yang dibuat tidak dapat diterjemah dengan baik kepada kehidupan rakyat sehingga kebaikan dasar gagal dirasai dan difahami. Okey. So ini kerja siapa? Inilah kerja pemimpin-pemimpin uh, politik khususnya dalam Pakatan Harapan ini memainkan peranan yang besar kan uh, dalam menyampaikan apa saja uh, reform apa saja inisiatif uh, yang dibuat oleh kerajaan Madani ya sehingga kalau kita melihat apa nama uh, Datuk Syafiq Ibrahim sendiri kecewa baru-baru ini ya semasa dia merasmikan uh, program rancakkan Madani di Putrajaya kan uh, maknanya komunikasi Uh, uh, di pihak Madani ini tidak tidak begitu hebat, Kan yang hebat ceplos ceplos yang dibayar, uh, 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 uh. itu yang hebat. Uh. Uh, jadi uh, dia juga mengatakan yang uh, dari sudut apa nama uh, kekalahan pilihan raya uh, atau kemerosotan sokongan tidak wajar disederhanakan dengan alasan kononnya kerajaan terlalu reformis atau belum cukup reform eh? masalah sebenar adalah kelemahan jentera kegagalan naratif dan jurang besar antara elit pembuat dasar dengan realiti hidup rakyat ini saya setuju lah kan dari segi eh, apa nama kelemahan jentera ha eh, untuk orang kata apa untuk eh, menyampaikan ke ke, ke pihak eh, rakyat khususnya di luar bandar tidak dimainkan dengan isu yang isu yang baik. Tapi saya nak tentu juga dari segi kekuatan penerangan daripada amanah itu sendiri kan. Kalau saya melihat kalau di Kedah ini ialah anda berdua lah rajin bercakap. Tapi dari segi pimpinan amanah yang lain, saya melihat mereka kurang bercakap. Mereka tidak ada video-video yang boleh pop. Video-video ha? yang bagi saya yang um, yang ada wow. Kalau boleh mereka buat seperti apa yang dibuat oleh Datuk Seri Rafizi Ramli eh, untuk menerangkan apa saja di dalam podcast buat benda yang sama bagi saya dah dah terbaik kan tetapi saya tidak nampak begitu juga di Amanah di Perlis. Saya pun tak tahu adakah Amanah ini di Perlis. Kalau ada masih lagi terbawa-bawa dengan penulisan-penulisan uh, di di Facebook. Kan kalau kita duduk menulis tuan-tuan tak jadi apa. Tak jadi apa sebab tu tuan-tuan Uh, khususnya amanah ya. anda memang, bagi saya anda cukup beruntung, eh, parti ini kerana parti ini, mendapat mileage politiknya, apabila berada dalam Pakatan Harapan kan, kalau tak ada dalam Pakatan Harapan saya ingat tak tahu nak cakap lah kan jawatan menteri pun tak boleh kepa kepada pihak parti anda jadi berbalik kepada Mahfuz Omar ni, saya melihat haa uh, yalah dia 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 bercakap eh uh, dia pandai eh uh, dari segi berkata-kata menulis eh uh, dan uh, dari segi berpodcast pun cukup hebat kan uh, tapi itulah uh, mungkin juga apa yang dia sampai itu juga tidak sampai <laughs> kita merasakan jentera kita gagal adakah penyampaian kita itu sendiri sampai kepada rakyat khususnya di negeri Kedah ha uh, ini yang saya melihatlah dan uh, dia mengatakan di sini ah ini saya setuju dengan pandangan beliau. Kan menteri-menteri uh, perlu tampil sebagai jurucakap utama dasar bukan sekadar berlindung di sebalik frasa keputusan kabinet. Ah uh, itu yang saya kata dia mana dia dia, dia selari dengan apa yang Datuk Rafizi Ramli cakap di dalam podcast dia baru ini yang kadang menteri-menteri ini dia tak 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 berani untuk membuat keputusan dan semuanya hanya bergantung kepada uh, Perdana Menteri dan mungkin juga Perdana Menteri tidak memberi kebenaran untuk mereka membuat dasar. Kan? Jadi apa yang mereka buat, mereka jadi yes man je lah. Mereka pergi rasmi sana, rasmi sini. Akhirnya rakyat menilai, weh, apa buat apa? <laughs> kan? Itu itu yang rakyat nampak kan? Dan saya setuju lah. Uh, apa yang dikatakan oleh Mahfuz ni kadang, kadang ialah dia orang lama politik kan. Jadi satu yang dia mengatakan di sini, parti-parti uh, dalam kerajaan perpaduan wajib memperkukuhkan naratif dan jentera. Bukan hanya bergantung kepada pengumuman dasar dari Putrajaya. Ini saya sokong Mahfuz Omar. Maknanya uh, parti itu sendiri, jentera dia sendiri, pimpinan di peringkat negeri pimpinan pemuda di peringkat negeri mereka kena faham ya apa yang mereka nak bawa naratif itu kepada penduduk-penduduk sekitar di kawasan parlimen yang mereka rasa uh, PRU 16 ini mereka ingin bertanding. Uh, bukan bukan menggunakan aura Datuk Seri Anwar Ibrahim. Saya dah cakap banyak kali dah. Uh, kalau you know parti-parti ini di negeri-negeri di Kedah, Perlis ataupun negeri lain mereka hanya bergantung, wah, ini PMX, ya. Kita nak kekalkan dia. Jadi kalau tuan-tuan nak kekalkan PMX, tuan-tuan kena undi kami. Ayat ni tak boleh pakai, tuan-tuan. Tak boleh pakai. Itu yang saya kata okey jugalah Mappus Omar ni. Tapi dari segi dia nak bertanding di PRU yang ke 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 16 ini saya rasa cukup-cukup lah Dato' eh. Bagi orang lain sama lah. cay, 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 cay.